不是 Sayang kumbang mencari makan terbang seiring di tepi katil Selamat datang saya ucapkan Moga diiring restu ilahi Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera diucapkan kepada semua Dan ribuan terima kasih kerana sudi hadir Meluangkan masa untuk bersama kami pada webinar pada malam ini Sebelum itu izinkan saya perkenalkan diri. Saya Hurin Muazzah binti Mustafa selaku pengurusi majlis untuk webinar pada malam ini. Perhatian juga kepada semua penonton yang hadir pada malam ini. Semua uh, para penonton diminta untuk mengisi Google Form yang telah diberikan di ruangan chat untuk cabutan bertuah, untuk sesi cabutan bertuah diulangi diminta kepada semua penonton untuk mengisi Google Form yang telah diberikan di ruangan chat untuk sesi cabutan bertuah. Surviving Online Class Super Personality. Ianya merupakan webinar hasil program kelab pembimbing dan kerjaya siswa dengan bahagian kaunseling dan alumni KUPTM KL. Dan semoga webinar pada malam ini dapat memberi sedikit sebanyak informasi dan maklumat yang yang berguna untuk para peserta untuk diguna pakai semasa belajar secara online. Tanpa membuang masa, dijemput kepada Dr. Syamsul Fauzi bin Osman selaku Timbalan Naib Kansela Pembangunan Pelajar untuk memberikan sedikit ucapan kata-kata aluan pada malam ini persilakan. Terima kasih Hurin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. alamin wassalamu 'ala syafi'i anbiya' wa, wa 'ala ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, pertama sekali saya ingin mengucapkan uh, tahniah dan terima kasih kepada uh, kelab pemimbing Kerjaya uh, siswa dan juga uh, unit Counselling KUPTM atas usaha uh, untuk melaksanakan uh, sesi webinar malam ini. Untuk pengetahuan semua, sesi webinar ini bukanlah sesi webinar pertama yang kita dah laksanakan. Uh, Alhamdulillah setakat ini dah mungkin dah 100 lebih webinar telah dilaksanakan uh, di sepanjang uh, tahun uh, 2021 dan juga uh, permulaan tahun ini. Okey, tujuan kita melaksanakan sesi-sesi webinar sebegini adalah untuk memberi sokongan kepada pembelajaran para pelajar di KUPTM, terutamanya terutamanya dalam kita menghadapi suasana pandemik ini kami sedar yang sokongan ini akan sangat bermakna kerana dia memberikan lagi satu ruang interaksi antara kita pihak universiti dan juga pihak pelajar untuk kita berinteraksi dan meluahkan sebarang maklumat-maklumat uh, dan maklumat-maklumat antara satu sama lain dan juga mengujudkan satu ukhwah antara uh, pihak universiti dan juga uh, pelajar. Kita sedar kerana ramai pelajar kita sekarang uh, terlibat dalam pembelajaran secara online dan juga uh, kita tidak dapat bertemu bersemuka uh, di kampus dalam keadaan yang normal. So, Alhamdulillah kita setakat ini kita telah mula beradaptasi dengan situasi yang kita hadapi di, akibat pandemik ini Walau macam mana pun kita rasa uh, kita boleh menambah baik lagi keadaan dengan mengadakan sesi-sesi uh, webinar uh, seperti malam ini. <coughs> Saya harap para pelajar, pelajar dapatlah mendapatkan manfaat yang sebaiknya daripada sesi-sesi webinar seperti ini kerana ia merupakan satu peluang yang tidak dapat uh, kita dapatkan di tempat lain. Uh, secara percuma pula tu antara uh, pelajar dan juga dia akan memberikan lebih banyak kesempatan uh, ruang untuk anda membentuk pengalaman diri, membentuk pengetahuan diri di luar uh, kelas ataupun kuliah anda dan dia akan membantu anda untuk membina pengalaman diri supaya kita bersama-sama boleh menjadi seorang yang lebih bijaksana. Ladies and gentlemen, boys and girls, uh, malam ini tajuk kita Surviving Online Class Personality Super. Tajuknya pun kalau dilihat uh, telah menunjukkan betapa kita berada dalam keadaan yang mencabar sekarang. Uh, that we have to survive we have to work in order for us to survive we have to be resilient in order for us to be uh, to be able to survive we have to be strong in order for us to be, uh, to be able to survive so tonight uh, we are going to combine that with our individual personality uh, alhamdulillah today kita akan ada tuan haji fazli yusof okay, untuk bersama-sama berkongsi maklumat tips dan ilmu pengetahuan untuk kita memperkukuhkan diri kita dalam menghadapi suasana pembelajaran sekarang ini dan uh, ini dilengkapkan dengan personaliti diri dan saya yakin beliau akan membawa satu uh, semangat positif semangat juang yang tinggi supaya para pelajar kita dapat memperkuatkan lagi uh, azam dan iltizam serta kebolehan untuk uh, lebih cemerlang dalam pembelajaran mereka so saya harap malam ini uh, para pelajar sekalian yang terlibat akan mengambil kesempatan sebaiknya untuk mendapatkan seberapa banyak ilmu dan pengetahuan yang semungkin mungkin daripada uh, Tuan Haji Fazli kita uh, berikanlah tumpuan sepenuhnya dan jangan malu-malu untuk bertanya soalan, okay, uh, melalui ruang chat dan participate in the session, okay, apabila diperlukan. Uh, tak silap saya malam ni kita ada uh, ada cabutan bertuah dan saya harap ramailah yang dapat uh, hadiah ke ataupun uh, hadiah daripada cabutan tersebut supaya uh, dia ini akan mendapatkan uh, menjadikan sesi kita ini lebih menarik dan lebih enjoyable so that you be able to uh, enjoy the session better and come back uh, whenever whenever we have uh, a webinar like this uh, ikutilah kami di ig hcpkuptm.official -E uh, selain daripada itu anda juga boleh menonton lain-lain uh, uh, webinar yang kita telah laksanakan uh, di uh, youtube channel kaunselor KUPTM supaya uh, manfaat yang ada kita cuba sebarkan ini dapat berterusan dan dapat kita uh, lebih perbanyakkan manfaatnya kepada para pelajar kita. So uh, untuk malam ini, please enjoy yourself, uh, have a good time, uh, learn as much as possible, okay, gain as much knowledge as possible daripada sesi malam ini with that i wish you all the luck uh, i wish you enjoy the session and all the best to you semoga anda semua dan kita semua dirahmati Allah taala dengan dengan sesi melalui sesi-sesi seperti ini sekian wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh terima kasih Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. <tuh> terima kasih diucapkan kepada Tuan Dr. Syamsul Fauzi Di atas ucapan yang diberikan Sementara tadi. Jadi sebelum Sebelum kita teruskan lagi Dengan agenda kita yang seterusnya Suka untuk saya Memberitahu yang mana pada Malam ini kita akan mengadakan Cabutan bertuah. Jadi Sesiapa yang belum mengisi nama Di Google Form yang diberikan Boleh mengisi sekarang kerana aa, Kerana sebentar saja Lagi saya akan aa, meneruskan Untuk pusingan cabutan bertuah yang pertama. Untuk pusingan yang pertama, sebanyak tujuh nama akan di akan di sebanyak tujuh nama yang bertuah akan di dipanggil. Okey, kita teruskan dengan uh, pemenang yang pertama. Kita tengok siap nama siapa yang kena. Okey, pemenang yang pertama jatuh kepada Zainuddin bin Salam. Okey kita teruskan dengan pemenang yang kedua. Iaitu dia yang kedua Muhammad Syahril bin Said. Dan seterusnya yang ketiga. Pemenang yang ketiga Nur Awatif Wadiha binti Muhammad Anwar. Pastikan siapa yang telah menulis nama berada di dalam uh, webinar ini ya dan tempat yang keempat ia jatuh kepada Isha Diana Binti Roswan untuk pemenang yang kelima jatuh kepada Suzy Lawati binti Ismet. Seterusnya tempat yang keenam jatuh kepada Nursiah binti Bahri. Dan yang terakhir iaitu untuk sesi pertama tempat yang ketujuh jatuh kepada Muhammad Daniel Hakimi bin Abu Bakar. Tanya diucapkan kepada semua pemenang untuk cabutan bertuah pada sesi yang pertama ini. Yang belum menang jangan risau, kita ada lagi dua sesi dan Sesiapa yang berada sehingga ke akhir insyaAllah nama korang akan naik insyaAllah. Okey jadi seterusnya suka untuk saya memperkenalkan sedikit latar, latar belakang tentang ahli panel kita pada malam ini. Nama diberi Haji Fat, Tuan Haji Fazil bin Yusof iaitu seorang pencinta ilmu, pen seorang pendidik, trainer, motivator dan juga usahawan. Beliau merupakan pengasas dan CEO kepada NLPM Center Sedran Berhad iaitu sebuah syarikat yang memfokuskan kepada pengembangan potensi dan komunikasi untuk prestasi kerjaya serta bisnes dengan aplikasi NLP yang mudah, praktikal dan berimpak tinggi. Beliau dilahirkan di Terengganu dan berhijrah ke Kuala Lumpur sejak tahun 1994 untuk menyambung pengajiannya di Kolej Islam Sultan Alam Shah. Lulusan Sarjana Muda Kepujian Undang-Undang dan Sarjana Master dalam Perbandingan Undang-Undang di Universiti Islam Antarabangsa UIAM, beliau gigih menimba ilmu pengetahuan diri sehingga bertemu dengan Neuro Linguistic Programming dan menjadi Certified NLP Practitioner NFNLP pada tahun 2006. Bukan itu sahaja, beliau juga kini telah menulis sebanyak 37 buah buku motivasi dan telah dijemput bersama Dr. Haji Muhammad Fazilah Kamsa, Dr. Tengku Asmadi dan ramai lagi tokoh motivator nasional dalam menubuhkan sebuah pertubuhan bukan kerajaan yang dikenali sebagai Pertubuhan Perunding Latihan dan Motivasi Islam Malaysia atau singkatannya dikenali sebagai TAMRIN. Bukan itu sahaja, Tuan Haji Fazil Yusof juga seringkali dijemput oleh stesen TV dan radio bagi berkongsi petua, teknik, tip dan hikmah dengan jutaan audien di seluruh, di seluruh Malaysia. Jadi dengan ini dapat kita menyaksikan bahawa Tuan Haji Fazil Yusof merupakan seorang yang dikenali dan juga dihormati. Tanpa membuang masa, saya menjemput Tuan Haji Fazil Yusof untuk berkongsi untuk berkongsikan sebanyak sedikit uh, berkenaan dengan topik kita pada malam ini. Alright, selamat petang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat petang Salam sejahtera buat semua Ya yeah, warga KUTPM yang awesome Macam mana anda dengan uh, uh, malam ini Boleh tak komen di bawah audio dengar ke tak Ya boleh kita kurangkan. Ya kat nak sini lampu kat mana tu? ya? <laughs> okay, uh, awesome awesome. Ya. Yeah. <laughs> uh, terima kasih Azara, Fatin, Muhammad Nur Aiman, Captain Haikal, Norizati, Nini, Hanini, Roziana. Thank you Arni, uh, Azlin. Thank you very much. Awesome sekali kita ada 300 sebesar sekarang sekarang ini. <laughs> Uh, warga KUTPM yang awesome sekali. Ya. Yeah. Uh, eh, salah tulis. <laughs> KUTPM. Yeah. Aduh, siapa lah tulis ni ya? Yeah. Okey, kita buat semula, buat semula. Alright, alright. ah, uh, yeah. ya. <laughs> uh, ya. Yeah. <laughs> awesome, awesome. Uh, ada lampu lah sini. Boleh kat adjust. Itu lampu daripada mana ni? Eh? Kita adjust sikitlah. Okey. Uh, nampak lagi ke lampu tu? Boleh tak? Uh, check six sekejap ya. Eh? This is uh, apa macam ada reflection daripada mana ni tak tahu. Uh, saya adjust sikit ya. Ada tak? Okay. Uh, boleh lekut ya. Eh? Ini kita adjust sikit. Uh, itu itu. Okay. So awesome, awesome. Ah, semua boleh dengar dengan baik insya-Allah. Saya doakan anda semua ceria bertenaga selalu. Ah, uh, no no this one. Ya. Yeah. Alright, alright ya. Yeah. okay. so kenapa kita kita bertemu malam ini? Saya nak berkongsi dengan anda. Oh ya, terima kasih Ibu Chamito. okay. Alhamdulillah, kita kasih tepukan gemuruh dulu untuk semua yang awesome pada malam ini. Ya. Yeah. Okey, saya saya nak tanya macam mana pembelajaran anda di KUPTM okey eh? uh, apa masalah yang biasa anda hadapi biasanya bila nak belajar ni? Boleh tak share dekat bahagian komen apa antara masalah dan cabaran yang anda hadapi untuk mendaki tangga kejayaan. Boleh tak tulis di bahagian komen? Bahagian komen ya dia tulis sangat baik banyak gangguan ya, banyak gangguan Makhluk kasar ke makhluk halus tu? ya? Eh? <laughs> Suka tidur. Suka tidur. Dah banyak gangguan, tidur lagi. ya? Eh? <laughs> Alhamdulillah, ok. Line slow ada juga. Eh? Time management. Alright, apa lagi, apa lagi. Kurang fokus. Kurang fokus. Thank you, Syakila. Apa lagi masalah yang anda hadapi? banyak assignment. Ha <laughs> banyak assignment ya. Eh? Ha okey okey lagi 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 ya. Eh? Ah, ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Okey, so anda boleh tulis di bahagian situ saya tengok nanti. Tapi seperti di perkenalkan tadi nama saya Ahmad Fazil Yusof anda boleh panggil saya Fazil Yusof. Kalau nak cari saya di media sosial anda tambah Albasuti dan anda boleh jumpa saya di media sosial di Facebook, IG, TikTok, YouTube channel juga. Okay. So, uh, sejak hampir 20 tahun lepas saya menjadi penulis buku motivasi. Ini buku pertama saya dengan Datuk Fahil Kamsah. Eh. Tajuknya 55 Putu Orang Bahagia Orang Berjaya. Buku ni dah terjual lebih 100,000 ribu naskah. 100,000 ribu naskah. Nampak tak? Kenal tak siapa tu? Kenal tak siapa tu? Ya, yeah, ya. Yeah. Ha? Jangan tak kenal ya. Ya, ya. Ini buku kami bertulis, tulis bersama tahun 2003 tu tuan Man. Ha, Sedara-sedari semua 2003. Masa tu you all belajar kat mana 2003? Cuba cerita, cerita sikit ya. So buku ni ada 55 petua orang yang successful, ya? very successful. Dan betul dalam buku ni, ini buku kelima saya dengan Datuk. Actually buku personal saya yang ke 45 ya. Saya dah menulis 50 bab buku motivasi. So ini buku yang very colourful, sangat tebal ya. Sangat tebal tajuknya Uh, bahagia berjasa berjaya. So uh, alhamdulillah kepada anda, anda saya bukan nak cerita buku saya tapi saya nak bagi tahu pada anda semua bahawa dalam menulis 50 bab buku saya ada banyak baca banyak tentang kejayaan dan menarik sekali bila bercakap tentang orang yang sangat berjaya mereka ni rupa-rupanya orang baru lahir hey, Alisha awak buatkan saya nampak tua ya <laughs> rupa-rupanya orang yang berjaya mereka adalah orang yang biasa-biasa tetapi berfikir dengan luar biasa dan bertindak dengan luar biasa. Cuma balik orang yang luar biasa adalah orang yang biasa-biasa tapi mindset dia luar biasa dan bertindak dengan luar biasa. Begitu juga dengan anda semua. Kita mungkin datang daripada uh, latar belakang yang sederhana, betul tak? Ya, saya dari kampung, saya dari kampung. Sekolah saya dulu uh, masa darjah 3, sekolah kelas di kandang kuda je kandang kuda macam kandang kuda lah lantainya pasir, dindingnya tak ada kipas confirm tak ada ah uh, memang kat situ lah ya bila bila selang antara kelas petang kena keluar kelas sejam sebelum habis kelas tu kena keluar sejam belajar apa pokok je ya uh, so itu sekolah saya dulu So, bila saya baca tentang orang-orang yang berjaya, saya dapati orang yang luar biasa adalah orang yang biasa-biasa tetapi berfikir dengan luar biasa dan bertindak dengan luar biasa. So, begitu juga dengan anda semua, tak kira daripada mana anda datang, buat yang penting tetapi yang penting adalah siapa anda nak jadi. Pernah dengar tak? Eh? Dalam bahasa Inggeris, pernah dengar tak kata-kata itu? It doesn't matter where do you come from, but What you want to be. Pernah dengar tak ya? Suara dia lebih kurang macam ni It doesn't matter where do you come from But what you want to be Ah, macam pernah dengar tak? Cerita apa? Movie apa agaknya? Movie apa yang cakap macam tu? Ah, macam pernah <laughs> <laughs> Ah, movie apa? It doesn't matter where do you come from but what you want to be. Siapa boleh teka? Siapa boleh teka? Ya? Movie mana? It doesn't matter where do you come from, but what do you want to be. Cakila kata, cakila kata, ah, macam macam formal. Malasse, I like. Malasa, siapa sama tadi malasse bukan-bukan, ya. Ah. Saya rasa Syami uh, oh, God Itu movie favorite saya Ya eh? <Siharmi> Aku Ya yeah, Ainur Ainur Kita kasih tepukan Oh Ainur Kufu Panda berapa Kufu Panda berapa Hmm Kufu Panda berapa uh... Hahaha <Siharmi> Eh hey, jawapan dia dah jumpa lah. Eh. Eh, Panda 2. Ingat tak Kofu Panda 2 kan dia lawan, dia lawan apa? Shen. Shen, Shen tu adalah uh, burung peacock kan. Ah, uh, lepas tu dia kalah dia jatuh sungai. Lepas tu siapa yang ambil dia? Seekor kambing sorcerer ataupun uh, sorcerer dia kan. kan? Uh, yang boleh buat profesi yang menjangka masa depan. Lepas tu dia sembuhkan. Lepas tu Uh, dia kata kenapa uh, dia confused kerana dia terlalu fokus sebab dia terlalu berfikir siapa bapa dia yang sebenar sebab dia baru tahu bahawa bapa dia bukan seekor Ansa kan? Ingat tak? Ingat <laughs> tak? Uh, lepas tu uh, kambing tu kata it doesn't matter where do you come from but what you want to be <laughs> lepas dia dengar tu terus sentap, tiba tiba dia dapat. In a piece, in a piece. Yeah? Siapa ingat, siapa ingat? Angkat tangan. Ataupun anda? Banyak makan semut ya. Yeah? Alright, so. Kita sembang pada malam ini. Saya nak share dengan anda. Apa rumusan saya bila membaca buku-buku hundreds of them tentang kejayaan. Yeah, pengalaman menulis 50 buah buku motivasi. Saya nak share sedikit some perspective and insightful uh, sharing tonight about success and successful people. Nak tak? Setuju tak? Siapa nak? Siapa nak tulis banyak-banyak dekat bahagian komen? Let's go for it! Yeah! <laughs> cepat, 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 cepat. Siapa nak, siapa nak tahu apa conclusion orang yang yang successful tulis di bawah ya. Eh? Let's go for it. Let's go for it. Yes, yes, yes. Okay, thank you, Yus Rizal. Okay, okay. Oh yeah, let's go, let's go. Yes, let's go. <laughs> Alright, awesome. Tapi sebelum tu, make sure anda dah subscribe channel YouTube saya. <laughs> Fazli Yusof Albasuti. F A D Z L I Y U S O F A L B A S U T I. Eh? Nah, anda type, anda type je ni. Anda type je dekat ni, dekat dekat tu. Al Ah, ya, ya, ya. Tukar, tukar, tukar. Ya, yeah, Fazli Yusof Al-Basuti. Ya. Yeah. Alright, alright. So, mari kita bincang tentang kejayaan. Semua orang mahukan kejayaan. ya. Yeah? Dan bila cakap tentang kejayaan, kadang-kadang uh, ada orang stuck. Tak tahu macam mana nak bermula semula. Betul kan? Dan saya percaya dalam sejarah, dalam pengalaman hidup anda, anda mungkin pernah berjaya. Anda pernah cemerlang. Tapi kadang-kadang kita lupa untuk repeat semula kecemerlangan tersebut. Okay? So, saya nak share dengan anda bagaimana orang berjaya bermula. Saya nak share dengan anda satu teknik ataupun konsep dalam NLP. Dalam NLP, anda mungkin pernah dengar NLP ya yeah? iaitu yang dinamakan sebagai mm -hmm, warna lain warna lain alright kita ambil this color ya yeah. apa dia yeah. Apa dia guys? Ultimate Success Formula. Anda boleh google banyak je cerita pasal ni kan. So, apakah Ultimate Success Formula? Apakah formula kejayaan yang paling awesome, yang paling ultimate? Nak tahu tak ya? Ni bukan ultimate penyanyi tu. So, kalau anda nak berjaya, anda boleh consider this thing, ya, yeah? this structure. Ya? Yeah? Dan ia applicable dalam banyak aspek. Begitu juga dalam konteks anda sebagai seorang pelajar. Saya ada train puluhan ribu orang sepanjang karier saya. Mungkin cecah ratusan ribu orang. Yes, saya dah bantu ratusan organisasi. So, means that the hundred thousand people yang attend program saya. Dan anda mungkin kenal beberapa orang Sifu. Sifu business. Kenal tak Sifu Jamal, Sifu FBX. ya, yeah? Sifu Bat, Sifu Bat, Najib Asadok, apa uh, Abdul Basit, Uh, Riza Rashid, ramai lagi sifu-sifu yang mengajar bisnes dan komunikasi kat luar sana. Mereka semua mendapat pentahulian NLP daripada kelas yang saya kendalikan. Uh, dan uh, yeah. <laughs> dan hari ini saya nak share dengan anda satu teknik NLP yang dinamakan sebagai Ultimate Success Formula. So Ultimate Success Formula uh, adalah satu uh, flow kalau anda nak mencapai apa saja yang anda nak capai. So ia bermula dengan apa? Ia bermula dengan apa? Bermula dengan what we call as ah apa dia? Apa dia guys? Ya. Yeah? Uh, ia dinamakan sebagai ah uh, yang pertama adalah belief. Ya yeah, belief, eh? Ah uh, apa maksud belief? Anda kena ada satu automated way of thinking yang bagus yang dipanggil empowering terhadap apa yang anda sedang lakukan. Dipanggil dipanggil empowering belief. Saya tulis kat sini ya. Ah. Ha. Nampak tak? kalau anda nak berjaya, anda mesti bermula dengan empowering belief. Yeah? Empowering belief ialah anda perlu percaya, anda boleh buat, anda kena belajar, anda boleh grow, anda boleh belajar. Boleh boleh. Kalau anda start lah, saya insan yang lemah, saya tidak boleh belajar itu, saya tak pandai buat ini. Ah, <tuluh> tolonglah saya tak pandai untuk mempelajari sahaja ini. Tiba-tiba <tuluh> jadi SpongeBob. Ah, <tuluh> saya saya suka kan spatula saya. <laughs> Kalau anda uh, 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 merasakan bahawa anda uh, susah belajar, tak pandai belajar ini bukan khusus keturunan anda, maka itu dipanggil limiting belief. Apa-apa guys, apa guys, Tulis di bahagian komen limiting belief. Limiting belief adalah apa yang anda percaya ataupun persepsi yang menyebabkan anda rasa lemah, malas, sedih, tak pandai, stres. Okey? Kecewa, rasa menyesal dan sebagainya. Itu namanya limiting belief. Thank you Syakila ya. Eh? Ah, limiting belief ya. Eh? Ah, jangan jadi limiting belief. Dalam cerita SpongeBob, SpongeBob eh? Ah, dalam cerita SpongeBob, siapa yang paling limiting belief? namanya adalah Squidward. Betul kan? Ha? Selalu itu tak boleh. Ini tak boleh. ya eh? Apa yang kamu buat di depan rumah saya, Spongebob? ah, <laughs> ha, dia marah Spongebob. Main kotak depan rumah dia. Betul tak? Kan? Eh? Ha? Apa yang seronok sangat dengan kotak ini? ah, <laughs> ha, semua tak boleh. Semua tak pandai. Ah, eh? ha, lepas tu, Spongebob kata, Hai ah, Squidward, marilah bermain bersama-sama kami. Ya, yeah, mari bersama-sama Squidward. Oh, Patrick pun cakap jaga ajak juga, betul? Lepas tu Squidward pun masuk dalam kotak tu, dia tak nampak apa yang best dalam kotak tu, dia cakap, apa yang seronok sangat di dalam kotak ini. Ah, lepas tu. <laughs> lepas tu apa? Apa yang apa sepatutnya kata? Squidward, Squidward. Awak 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 perlukan Imajinasi. Siapa yang tengok episod tu? <laughs> anda perlukan imajinasi kuat. Ah, ya. Yeah. Oh ya, yeah. Shakila tengok. Shakila tengok. Favorite you all lah ni eh. Ah, okay. Ya, yeah. so welcome back. So now, saya nak beritahu anda semua. Dalam belajar, dalam kampus, ramai orang Squidward word dalam kelas. Bila lecturer mengajar, dia kata, apa yang bagus sangat dengan lecturer ini? Semua orang mengatakan lecturer ini adalah killer lecturer. Tengok tak? Tengok tak? Ini squid word. Siapa-siapa ha? yang squid word dalam kelas, dalam group assignment, cakap, we, do, we don't need squid word now. Hmm? Uh, hashtag no squid word please. ya? Yeah? Hashtag no squid word. Hashtag no squid word kita tak ada that word di di dalam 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 so anda kadang-kadang dalam diri kita pun ada squee word hmm bila kita mula limiting bila bila kita accusing blaming uh, apa ni A apa ni uh, uh, giving excuses ya eh? uh, maka itu namanya kita meng squee wordkan diri kita so please Jangan men script wordkan diri anda. Boleh boleh. Pengajaran penting we don't need this. We don't need limiting belief. Say big no to what you call it limiting belief. We don't want this limiting belief. Okay? Big no, big no. Ini script word punya. Boleh boleh. Alright. No ya yeah, ramai tulis #noscriptword. Yeah. So kita perlukan optimism. Kita perlu empowering belief. Ya, empowering belief, ya. Ah, kita nak orang yang vibrant. So anda kena ada empowering belief. So, apakah empowering belief yang menyebabkan seorang pelajar tu seronok belajar? Contohnya, saya suka subjek ini. Saya saya uh, impressed dengan topik kedua. Saya tak sabar nak belajar topik yang keempat. Oh, saya uh, uh, nak explore lebih tentang ini. Oh rupa-rupanya ramai orang berjaya dia dah faham ini. What dan bila saya faham ini, saya boleh buat ini. Anda kena obsess dengan all the subject yang anda pelajari. Boleh-boleh. Hmm, boleh. semakin anda obsessed semakin senang. That's it. That's it. Semakin anda minat, semakin senang anda belajar. Memang ada banyak kajian menunjukkan bahawa when you feel happy and excited towards thing you do, your brain your mind will get the effect what they call it, what they call as uh, broaden and, broaden and build thio, broaden and build effect saya tulis kat sini ya oh ini banyak kajian psikologi menjumpai ini didapati orang-orang yang happy akan otaknya akan lebih memahami, lebih cepat faham, lebih cepat dapat idea, dapat jawapan. Confirm, saya nak tanya. Hey guys, you all punya SPM dulu, subjek yang paling tinggi, subjek yang you minat ke you benci? Cuba tulis di bahagian komen. Masa SPM dulu, subjek yang you all paling bagus, antara yang terbagus, subjek yang anda minat ke? ataupun subjek anda benci. Yang anda minat suka ataupun benci lawyer. <laughs> subjek apa? Ya, yeah! Afikan kata minat. Arif kata minat. Azlin kata paling minat ya. Yeah. Yang benci itu dia tak faham soalan. <laughs> so, secara logiknya, subjek yang kita bagus adalah subjek yang kita paling minat. Betul. Sebab apa? Sebab uh, bila subjek tu ada, esok kita dah excited malam ni. Betul kan? Kan? Yeah? Katakan Uh, pagi tu adalah subjek kita minat. Apa subjek kita minat? Like, let's say let's say anda suka science contohnya kan. So anda excited science, anda excited, anda suka buku teks science. Mungkin anda suka science sebab buku teksnya colourful ataupun cikgunya colourful. <laughs> Alright, so welcome back. So now ah <laughs> uh, ah uh, minat math math minat ekonomi suka ya. Yeah. So kata kalau ada minat. So bila anda minat, anda excited. Betul? Bila anda excited, anda mudah faham. Betul? Setuju tak? Dan, dan anda suka buat dia punya homework. Eh? Ah, cikgu cikgunya best. Betul kan? kan? Ah, so ideanya adalah bila you minat, bila anda minat, otak anda bersedia untuk belajar. This is what we call as broaden and build effect. Kajian banyak tentang ini. Dan bila ada subjek anda tak suka, apa berlaku adalah baru tengok dekat jadual waktu pun anda dah rasa alamak sejarah malasnya betul kan betul kan apa berlaku ialah sel otak tak mau berhubung ya adakah yang menunjukkan bila anda minat sel otak mudah berhubung nampak tak ya ha jadi hubungkan sel otakmu dengan membina positive empowering belief boleh boleh ya say big no to negativity towards your Your study, towards your course, towards your lecturers, toward, towards your course online. Boleh-boleh? Ya? Yeah? Nah, itu pertama sekali kajian mendapati orang yang successful ialah orang yang ada right belief system. Dia ada empowering uh, belief. So, bila anda ada belief yang betul, anda kena ada apa? Anda kena ada... Uh, apa? Based on that belief anda akan develop goal. Ha, anda kena ada sasaran, anda kena target. Ha, anda kena ada target, ya. Ah ha, okey, boleh-boleh. Anda ada target. Maksudnya, anda kena targetlah apa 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 bentuk improvement. Improvement apa yang anda nak capai dalam semester ini contohnya. Mungkin anda nak improve apa? Anda nak improve a uh, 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 apa ni? Your routine Your daily routine Ada banyak mah Yang kena ubah Betul kan? Ha? Timing tidur Timing bangun Timing makan Timing solat Semua tu banyak nak kena improve Setuju tak? Setuju tak? Banyak nak kena improve Betul kan? Dan ia akan memberi kesan langsung Kepada pembelajaran anda Confirm sah-sah Okay? So... Kalau anda rasa ters tersentap, ya, yeah? ha, ah, tulis tulis dalam catatan anda, ya, yeah? ubah timing tidur, timing bangun, timing makan, timing solat, boleh buat target tentang spiritual, target emotional, target physical, target intellectual, boleh boleh, ha? ha. Ah. oh iya. Yeah. Pazilan kata suka tengok cikgu bergaya. <laughs> yeah? Uh, alright. Eh? So now, now, kena improvement. So anda kena juga tengok improvement. Contohnya dalam akademi anda, anda mungkin ada some uh, uh lag in the contohnya aspek pengira tertentu. Setiap subjek tu dia ada some key skill, betul kan? So anda kena tentukan. Apa yang aku nak kena improve dalam top dalam subjek ini? Apa yang aku nak kena improve dalam subjek ini? Okay, so bila anda dah tentukan, baru anda tahu apa kena buat. So untuk berjaya, untuk achieve something in your life, in your month, in your day, in your year, in your, in your whatever you are doing right now, you need to set a proper, clear, and exact goal. Boleh-boleh, dia tak akan capai tanpa anda tak decide. Alright, once you decide. Apa belakikilah, then anda akan nampak jalannya. If you don't decide, you thought that you are you are uh, resourceless, you are powerless, you are the victim of the situation. No, no, no. Sebenarnya di sekeliling kita ada banyak resources. Everything is provided there. Ingat tu. Eh, apa sahaja yang anda nak capai, insya Allah. The resources is there, but you have to open up your mind, open your heart. When you open your mind, your heart, you will find the way how to get, how to achieve, how to accomplish your goal. Boleh, boleh? Ah, yeah, time management. You have to manage your time. Baru semalam saya live dekat FB saya tentang time management macam mana nak ada 35 hari sebulan nak tahu tak nak tahu pergi ke facebook saya macam mana nak ada 35 hari sebulan boleh boleh sangat itu buku pertama saya tulis tahun 2002 eh, mengurus masa dan waktu 2002 you sekolah kat mana alright so idea nya adalah idea nya adalah um, uh, anda kena set goal ya yeah? dan untuk ini saya nak saya nak ceritalah satu cerita lah Ah cerita ni mengisahkan tentang seorang lelaki. Siapa nama lelaki ni? Siapa kenal siapa nama lelaki ni? Ah, Nurul lah. Dia baru tiga tahun tak apalah Eh. Ah. you all ni bayar Anak-anak sedara lah ya. Eh. Hmm, baru lahir. Hey. Saya ada 56 orang anak saudara. You all know? you tahu? Eh? Ah, cucu saudara dah 20 orang. Ya eh? Okay, so yeah, you, you tahu nama tu? Dah ada kat sini. Kau <laughs> hanja. Ah, ya. Yeah. Ah, namanya Ah, ya. Yeah. <laughs> so, ya, yeah, namanya Ali bin Ibrahim al, al al Naimi. So, siapakah Ali bin Ibrahim ni? Ya. Yeah? Ap siapakah uh, Ali bin Ibrahim, ya? Yeah? <laughs> Ali bin Ibrahim ni beliau nak dengar cerita, nak dengar cerita. Eh? Okey, duduk elok ya. Yeah? Uh, Sit back and relax. I'll tell you the story. Yeah? Um, so, Ali bin Ibrahim ni adalah seorang uh, office boy. Office boy di syarikat Petroleum Saudi. Kalau di Malaysia ada Petronas, kat Saudi ada Aramco. <tuh> Aramco ni Aramco ni macam uh, ringkasan Arab American Mining Corporation. Kerjanya cari minyak kat Saudi, bangun kaya lah. So, masa dia buat Aramco tahun 60-an, Ali bin uh, Ibrahim ni adalah office boy ya yeah? di di Aramco tahun 1960-an dan pada waktu itu tersebut banyak top top management orang Amerika lah. Pada suatu hari dia pergi hantar surat keluar luar cuaca panas ya. Yeah? You know that Saudi kan mesti lah panas kan yeah? Jadi bila dia uh, rasa panas dia balik office dia rasa haus. Dia pergi tengok air bekal dia dah habis. Dia pun nak pergi minum dekat mesin air lah. Eh? Bukan kowe, kofwe, kofwe. tak ada air kat situ. Tetapi dia, dia tahu ada satu bilik engineer. Bilik engineer kat sebelah tu ada penapis air yang yang power, yang ada air. Ya? Eh? Jadi dia nak pergi ke bilik engineer tak boleh. Dia office boy, siapalah dia rekod ini. Jadi... Um, oleh kerana dia dah harga sangat dan dia tahu hari tu of uh, banyak uh, engineer busy ada mesyuarat PRBG kan jadi engineer tak ada kan ha jadi <laughs> jadi uh, dia pun masuk dalam bilik tu sebab kebanyakan engineer di Aramco orang US lah dia masuk dia pun nak ambil cawan dia ambil cawan ya yeah? dia bubuh air dia bubuh air bunyi sedap tu bunyi sejuk bunyi sedap tu baru saja nak minum tiba-tiba ada orang tengking kat belakang dia ho hey! <laughs> What are you doing there? What the hell are you doing there? Oh yeah. Subtitle kat bawah. Subtitle kat bawah. Eh? ah ah, uh. Maza uh, ta uh. Oh yeah. Subtitle Arab. Eh? Cita Arab kan? Jadi, jadi terkejutlah Ali ni. Ha, uh, baru nak minum. Baru nak minum. Orang putih tengking dia, dia kata put it back. So, baru nak minum. Baru nak minum. Punyalah. Punyalah nak sangat air ni. Baru nak minum. Orang tengking suruh letak balik. Kalau you all, you all, you all rasa apa? You all rasa apa? Kalau you all, you all rasa apa? Ha? Hmm, cuba tulis sikit apa you all rasa? Kalau you all dalam situasi tersebut? Hmm? Oh, terkejut. Lagi, lagi, lagi. Terkejut, terasa hati. Saya nak lempang dia. Oh, ganas ni Nurizati ni. Ada darah Arab ni. Eh? Ah, marah. Hmm, tak apa nak. Hmm, apa anda rasa? Rasa malu afika kata. Lagi-lagi rasa terkejut. Ha rasa marah. Ha okey okey ya terkejut ya. Ha tapi yang confirm ada satu rasa iaitu rasa dahaga. Ha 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 rasa ha, haus. Ha. <laughs> All Alright, tak lawak tak apalah. <laughs> Alright so welcome back. <laughs> ah okey ada geram pecah cawan tu minum je ya. Eh. Itu namanya melawan cikgu disiplin. Okey. So now siapa yang live <tuk> buat adalah ah dah dah bos suruh letak balik dia pun letaklah balik dengan perasaan yang gundah. Ya. Yeah? Ah yang sedih sekali ah dia pun dia pun dia pun letak kan. Yeah? Lepas tu dia berfikir. Dia berfikir. Dia kata alangkah malangnya diriku ini. Dia pun nyanyi lagu ni. Pernah dengar tak? Beginilah nasib diriku yang malang Oh Tuhan Tak boleh bersenang-menang Berehat sebentar Isteri dah meradang Kerja berat aku Rebut tulang Alright, lagu lah cerita apa, siapa tahu memang awesome. Wan Jam mendapat hadiah. Ya? Yeah? Okay, so welcome back. Ya? Eh? <laughs> oh iyalah yeah memanglah. Ana, ana rasa sedih lah, ana rasa sedih lah. Enti tak mahu berikan air untuk Ana lah. <laughs> Alright. Eh? <laughs> okay. Um, cerita Piramli, ini cerita apa ni? Ini cerita Ahli Baba. <coughs> Uh, apa <coughs> bujang lapuk dah. Hmm? Alright, so welcome back. Ya, yeah. oh ya, yeah. ya yeah, betul nurani. Ya, yeah. tidaklah boleh ku bersenang lenang. Oh air lah mata jatuhlah berlinang karam di laut. Ah, kena sambung lah. Ha? Huh? Ah, ya peminat terambil ya dan upin ipin. Okay, so welcome back. Dia sedih sangat. Dia sedih sangat. Dia kata, apakah hina sangat aku sebagai office boy tapi tak boleh minum air dalam bilik engineer? Hah? Aku pun manusia yang sama, homo sapiens Yang manusia, species yang sama. Aku pun dahaga, Eh? Ah, jadi, oleh. Dia kata macam ni. Dia kata, kalaulah hanya engineer yang boleh minum air ini. Mulai hari ini aku bertekad untuk menjadi seorang engineer. Hmm. Dia pun buat keputusan, dia target goal, dia pilih untuk jadi engineer. So apa berlaku adalah, apa berlaku adalah bila dia dah set, bila dia dah set nak jadi engineer. Sebelum ni tak pernah terfikir nak jadi engineer, ya. Huh? Tak pernah terfikir nak jadi engineer. Tak pernah terfikir, tak pernah terfikir. Sekali kena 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 herdik, kena sergah tiba-tiba niat bertekan nak jadi seorang engineer siapa so, berlaku adalah bila dah nekat nak jadi engineer suatu hari dia baca surat khabar baca surat khabar biasa baca ruangan sokan je hari tu dia baca ruangan iklan ada iklan keluar ya iklan tu berbunyi tawaran biasiswa menyambung pelajaran ke Amerika Syarikat dalam bidang engineering Wow, ini bagus lah. Ana rasa ini bagus lah. Ana mau, ana mau apply lah, yeah. So dia pun apply, <laughs> dia pun apply, Aa, dia apply dan uh, sekali dapat dia pun pergi US 6 tahun balik semula masuk ke Arab semula sebagai seorang engineer. <laughs> so guys. <coughs> Ah so guys <laughs> bila dah jadi engineer apa yang dia buat bila masuk ke pejabat apa dia buat bila masuk pejabat ya dia masuk ke pejabat dia ingat tu ya ha dia ingat eh, mak berwarna putih kebiruan ya dia ingat kisah kesedihan kedukaan ya ah dia masuk dia bubuh air dia minum dia minum minum bismillah Habis dia minum. Habis dia minum. Dia minum air kosong. Sampai kembung. Ya. Hmm. Ah, saya tambah je cerita tu. Apa berlaku lah. Dia berfikir. Dia berfikir. Dia kata, wow. Tujuh tahun lepas, aku hanya seorang office boy. Tetapi eh, bila aku setkan matlamat, goal. Nak ubah diri, nak jadi lebih baik. Rupa-rupanya, Potensi tu ada dalam diri. Nampak tak nampak tak? Ha ha ha, potensi ada dalam diri. Tapi anda tak nampak sumber di sekeliling selagi mana anda tak decide untuk berubah. Boleh boleh. So, sama juga belajar. Anda rasa susah itu tak boleh ini. Banyaknya nilai kita tak memamil line connection. Anda rasa macam dunia ini tak bagus untuk anda sebab apa? Kadang-kadang sebab kita sibuk diri kita dengan kata-kata negatif Limiting belief. Boleh, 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 boleh. Ha. Ah. So, apa kita kena buat adalah oh, nak enam tahun tak hilang dah harga lagi ke? <laughs> Alright. So, apa kita kena buat adalah apa yang anda kena buat adalah anda kena avoid kata apa suara suara, suara squid word. Boleh, boleh. Sekali lagi hashtag no squid word. Say no to squid word. Eh? Boleh, boleh. So anda kena buat anda kena jadi seorang yang positif jadi seorang yang ada self ada self empowering belief dan set goal yang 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 baik untuk anda bila anda set goal anda akan nampak anda akan nampak dan anda kena percaya anda ni sebaik-baik kejadian this kadang-kadang orang terlupa bahkan dalam Islam kita percaya Allah Subhanahu taala Allah Subhanahu taala Ah. Ah Allah Subhanahu taala yang yang dah kata pada kita bahawa kita sebaik-baik kejadian. Ingat tak? Ingat tak? Dalam surah apa? Surah At-Tin saya baca sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini zaituni wa turisini wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal in الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Sadakallahu alazim. So Allah kata laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, sesungguhnya kami menjadikan kamu sebaik-baik kejadian. Boleh boleh. Hmm, so anda kena percaya Allah dah uh, verify that you are the best creation. Jadi anda adalah sebaik-baik kejadian. Are okay? So, conclusionnya untuk part ni adalah anda kena yakin bahawa diri anda mampu melakukannya. Apa yang anda sedang buat sekarang adalah yang terbaik yang Tuhan decide untuk anda. La yukallifullahu nafsan illa wusa'aha. Allah tidak akan berikan sesuatu kepada anda. Melainkan Allah tahu anda boleh handle. Dan laha ma kasabat wa'alaiha ma kasabat. Anda dapat benda baik atas usaha baik anda anda dapat benda yang tak elok daripada uh, benda yang kurang elok anda buat. Boleh-boleh. So, idea -nya adalah apa saja anda boleh lalui, Allah yakin anda boleh buat. Allah berikan apa yang anda boleh buat. Tapi anda pertama sekali, you have to believe in yourself and decide the best dan target yang terbaik untuk anda capai. Boleh-boleh? Ha, so, malam ni, anda kena terus buat set target, setkan perubahan diri anda. Sebab perubahan tak akan berlaku melainkan anda decide untuk ubah dalam diri anda. That is the verses of Al-Quran also. Yeah? Uh, Inna Allah la yugayiru ma biqawmin hatta yugayiru ma bi anfusim. Allah tidak akan mengubah apa yang ada pada sesuatu kaum, pada seseorang. Melainkan seseorang itu dulu mengubah apa yang ada dalam diri dia. So you have to change thing inside yourself. Your mindset, your thinking, your belief system. Set the goal and always be empowered by your your own belief okay so apa kelemahan kesulitan yang anda hadapi is not because outside world it is begin from your inside okay so saya nak conclude tu part ni sebab kita akan ada cabutan bertuah selepas ini ya yeah. <laughs> dan untuk cabutan bertuah ini saya ber mempersilakan tak live tak buka Tak live dan tak buka <laughs> Silakan <laughs> Terima kasih Tuan Haji Fazli Yusof Aa, Sangat menarik Sangat ceria orangnya ya. Semoga sedikit sebanyak Apa yang Tuan Fazli kongsikan tadi Bermakna buat kita semua Jadi untuk masa sekarang Kita akan teruskan lagi dengan cabutan Cabutan bertuah kita Untuk sesi yang kedua Dah ready ke belum ni? Ha, dia ready ke belum untuk cabutan bertuah yang kedua? Okey, uh, boleh teruskan dengan sesi spinning. Okey, mari kita tengok siapakah orang-orang yang bertuah pada sesi yang kedua ini. Dan pada sesi ini juga, kita akan memanggil tujuh nama yang bertuah. Jadi, kita tengok. Ya, yeah, iaitu Asilah Hanisah binti Mat Azinin. Tahniah. Okey, kita teruskan dengan pemenang yang seterusnya. Pemenang yang ke... 9. Tanya diucapkan kepada Zulaika binti Muhammad Zaki. Ya, nama siapakah itu? Ya, Dahlia Wati binti Damanhuri. dan yang seterusnya jatuh kepada Asilah Hanisa dan yang seterusnya jatuh kepada Ruslina Syaza binti Ruslan. Ya, yeah, iaitu Nur Syahira binti Suhaimi. Dan kita ada lagi seorang sebab tadi namanya nama yang sama. Ha, so kita spin lagi sekali untuk yang terakhir untuk sesi yang kedua. Ya, jatuh kepada Nur Syamiza binti Abdul Hamid. Dan seterusnya jatuh kepada Irvi Sofia binti Ishaq. Dan itu sahaja untuk pemenang pada sesi yang kedua. Tahniah diucapkan kepada para pemenang. Dan seterusnya, aa, Okay, untuk bagi uh, peserta yang belum menang, jangan risau. Kita ada lagi satu satu sesi yang terakhir yang mana kita akan panggil lagi enam peserta, enam nama yang bertuah untuk mendapat untuk memenangi cabutan bertuah pada malam ini. Okay, so jadi seterusnya tanpa buang masa lagi, kita sambung lagi perkongsian kita pada malam ini bersama dengan Tuan Haji Fazil Yusof. Dipersilakan. Okay. Welcome back. Ya, tahniah kepada semua pemenang. Pemenang-pemenang cabutan bertuah semua. Ya, memang bertuahlah lah korang. Hari ini yang belum yang belum dicabut, yang belum bertuah, jangan risau. Anda tak dapat hadiah tapi anda dapat uh, kenangan -kenang manis. <laughs> kenangan -kenang manis. <laughs> Dan ilmu insyaAllah. Ilmu insyaAllah ya. Anda bersama dalam majlis ilmu. Uh, uh, confirm sah-sah anda dapat kerahmatan dan dipermudahkan laluan ke syurga mansalakatariqan ilal ilmi sahalaallahu lahu tariqan ilal jannah siapa yang berusaha untuk menuju ilmu Allah akan permudahkan laluannya menuju ke syurga insyaallah saya doakan anda malam ini dinaungi dengan rahmat bertambah kesihatan dan dan kulit semakin uh, uh, mulus ya yeah? mulus seperti bib. Ah semakin sihat bertenaga otak makin pintar a uh, makin sado dan semakin bercahaya wajah tu insyaallah. So welcome back welcome back ya. Yeah? Uh, so kat mana kita tadi session dengan anda? Ultimate success formula bermula dengan Belief kemudian ada goal daripada belief dan goal ini bergantung kepada belief. Belief. Orang belief dia uh, lemah, goalnya lemah. Orang beliefnya awesome, goalnya awesome. So, kalau anda rasa macam, saya tak tahu apa yang nak capai dalam hidup. It begin with your belief system. Kalau anda tak tahu, anda, kita boleh set tengok orang itu dia punya belief system strong ke tak dengan melihat apa yang dia nak capai dalam hidup. Boleh-boleh? So, dalam konteks anda, anda kena solid tuntut ilmu develop permulaan foundation kepada kerjaya anda. Boleh-boleh. Yang lain tu tolak ke tepi dulu. Tolak ke tepi, tolak ke tepi. Alright, alright. Ah, Boleh-boleh ya. Ah, Awesome, awesome. Ah, okay, so. Welcome back. So, macam mana lepas dah ada goal, kena buat apa? Ah, lepas goal, anda dah ada goal. Anda kena buat apa? Anda kena... Ah, daripada goal anda, anda develop. Anda develop apa? Anda develop. Oh, yeah. Ah, ramai-ramai. Tulis dekat bagian komen. Strategi. So, anda tahu anda nak target apa? Anda develop lah strategi. Okay? Ah, berita baik sekarang ni, resources banyak kat sekeliling. Zaman Internet of Things, Uh, there are there are lots of options in the in the in the strategies you can adopt and adapt because of Internet of Things. Because dunia makin kecil, uh, apa ni? Uh, everyone has their own media, kan? Media masing-masing. Jadi banyak benda anda boleh buat resources di sekeliling kita di hujung jari. So talking about strategy these days, anda boleh cap, banyak cara nak capai banyak benda. Boleh, boleh. Anda tulis di bahagian komen, banyak cara nak capai banyak benda. Banyak cara nak capai banyak benda. Bila dah ada strategi, kena buat apa? Strategi saja tak jalan, bang. Ya? Yeah? Strategi saja tak jalan. Anda kena ada apa? Anda kena ada dipanggil... Ah, guys. Ah, dia panggil apa? Uh, action ya yeah? action action tu bukannya berlagak it's action this uh, action action ya yeah? action maksudnya you have to take action ya yeah? anda kena bertindak anda kena buat dan bila cakap tentang action ada beberapa perkara yang penting iaitu time management is very essential when talking about time management it relates to the task management so time and task management is very co correlate and you have You have no idea, but you have to manage these powerful resources. Yeah? This powerful uh, capital that you have into time. Time adalah potential gold. But uh, it won't become valuable to you if you don't craft it. If you don't plan and strategize upon it. So, anda kena strategize masa anda. Boleh-boleh. Anda kena plan. Yeah? Nak tak tip, macam mana nak sehari 25 3 35 35 hari dalam masa sebulan nak tak ada teknik dia ah boleh tengok saya punya live malam tadi saya dah lama tak buat Facebook live anda boleh tengok kat page saya saya buat ada saya dah share about 10 15 minit saja hari ni tak sempat kat sini okey okey alright so now um, anda kena bertindak so bila anda dah take action, apa berlaku adalah This is the ultimate success formula So there is, uh, there are, there will be two possibilities Okay, the first possibility is what we call as success Woo! Yeah, maksudnya anda berjaya capai apa yang anda nak Okay, the another possibility apa dia? Cuba teka apa, apa dia? Another, another possibility here Ha, bila dah bertindak, tadi kan kita dah cuba kan. Ha, kita start dengan belief, lepas tu goal, strategies, take action, either success or what. Or what, or what here. Ha? Ha? Ambil kat sini, cuba teka, cuba teka. Isi ke tempat kosong di bawah ini. Ha? Fail, thank you. Marsha Yana. Yeah? Ha, uh, either success or fail. So some people, yeah, lot of us, kita akan kata fail lah. Sama ada success or failure. Failure, kegagalan. Okay? Ha, uh, thank you, Anis. Yeah? Uh, either, either success, succeed or fail, success or failure. Okay? So apa kena kena buat? Okay, kalau success, hooray! Kita gembira. Failure kena buat apa? Failure kena buat apa? Ha? Uh? Sebenarnya, ya sebenarnya pelajar-pelajar sekalian actually there is no failure, but what but what we call as it's only a feedback, it's only knowledge and, and apa ni wisdom, yeah, alright it's only result that is There is no bad result Okay Kalau kata Master Igwe kata There are no accident <laughs> There are no bad result Everything is good Apa kita kena buat ialah Kita kena cari wisdom Anda kena cari knowledge Anda kena cari apa dapatan Apa ilmu Apa pengajaran Apa teladan Daripada so-called failure but it is actually not a failure failure happen when you stop Okay, faham tak selagi mana anda terus mencuba so apabila anda tak dapat apa yang anda kena buat anda kena ubah semula uh, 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 when you refer by referring to the the feedbacks anda develop anda baiki strategies anda baiki strategies that's it ubah strategi you, you tak dapat you tak dapat Dapatkan ilmu, dapat. pengajaran, ubah strategi. Buat lagi, buat lagi. Bukan, buat lagi, tak, tak dapat, dapat lagi. Bukan, strategi. Ubah strategi, ubah strategi. Buat lagi. Ubat tak dapat lagi, ubah strategi. Buat lagi. Tak dapat lagi, ubah strategi. Sampai bila bang? Ubat Sampai lagi. Abang Jamin. tak adalah eh. Sampai anda sukses. Saksi okay? Ha? boleh, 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 boleh. Nampak tak? Nampak tak? So there is no failure, but only feedback. Tulis di bahagian komen. There is no failure, but only a feedback. Okay? So belajar daripada ketidakjadian. Itu bukan kegagalan. Kegagalan hanya berlaku bila anda give up. Bila anda give up, anda berhenti. Itu namanya kegagalan. Boleh, boleh. Selagi mana anda belajar, anda berubah, anda anda ubah, anda anda what you call improvise the strategy insyaallah. Cuba lagi, cuba lagi. No problem sebab oh ya, yeah, you all pernah dengar tak? Cerita uh, Thomas Alva Edison. Ha, ah, dia cuba buat mentol. Ya? Yeah? Ha, ah, dia cuba buat mentol. Kan? Eh? Zaman sebelum dia orang terangi rumah dan jalan raya dengan apa? Dengan pelita. Pelita minyak tanah. Sebelum itu pelita minyak lemak ikan paus. Ya. So, bila mereka menjumpai elektrik, dia cuba untuk get benefit from electric. So, electricity. So, apa mereka buat ialah nak buat mentol. So, dia buat filament, dia buat, dia buat penutup, dia cuba bakar filament dengan elektrik dan tak menjadi. So dia buat lagi tak menjadi. Buat lagi tak menjadi. Buat lagi tak menjadi. Berapa kali? Sehingga 6,000 kali cubaan tak jadi juga. Kawan dia kata, Edison tak payahlah engkau. Ya? Yeah? Tak payahlah Edison. Ini semua kerja gila Edison. Ya? Yeah? Kau tak payahlah buat mentol-mentol ni apa ni. Yeah? Kita pakai aja pelita tu senang. Tak payah pening-pening buat mentol. Itu hanyalah ilusi gila engkau. Ah itu kata kawan Edison. Edison kata apa? Edison kata, ha, guys, aku bukan gagal enam ribu kali gagal. Aku bukan enam ribu kali gagal. Tetapi aku telah berjaya menemui enam ribu cara mental tidak berfungsi dalam proses mencari satu cara bagaimana mental berfungsi. So nampak tak? Dia nampak 6,000 kali tak jadi adalah uh, adalah ilmu baru. Setiap tu adalah ilmu baru. 6,000 ilmu yang unik, yang berbeza, yang dia dapat feedback, dia dapat tahu, dia dapat result daripada situ dia membantu untuk mencapai satu cara untuk mencari satu cara macam mana mentor berfungsi. Boleh, boleh. Selagi mana anda tak cuba? Takkanlah cuba 40 kali anda boleh jumpa betul kan untuk buat mentor sama juga dalam kehidupan anda you have lot of thing you want to achieve in your life tetapi kadang-kadang kita cuba 4 kali kita dah kata aku ni insan biasa insan lemah tak dapat mencapai seperti orang lain come on anda boleh capai dengan cara anda berusaha dan belajar berusaha dan belajar boleh boleh got something yeah kalau dapat sesuatu tulis di bahagian komen get back again. Eh, Oh yeah, tulis. Oh yeah. <laughs> Alright, panjang sangat saya salah tulis. Eh. Oh yeah. Alright. So, kalau anda sudah berjaya, apa kena buat? Anda kena, oh kalau dah berjaya anda kena gandakan lagi apa? Gandakan lagi anda punya goal. ya. Yeah? Ah, capai lebih banyak kebaikan dalam hidup anda capai lebih banyak kebaikan dalam hidup Alhamdulillah buat lebih banyak kebaikan kepada orang di sekeliling dan bila bercakap tentang uh, uh, apa ni kemampuan untuk bangkit semula they call it dalam, dalam uh, keba apa, mencari the best strategy ah, saya nak share satu cerita mama ni siapa kenal? siapa kenal this guy? siapa kenal this guy? cuba teka siapa nama dia Apa tu? Eh? eh? Siapa nama lelaki ni? Ha? Ya, siapa boleh teka? Boya? Restructur.. apa tu? Eh? Rainbow tu nama movie dia. Arnold tu nama sepupu dia. Ya? Eh? Sly apa? Itu nama kawan kawan dipanggil dia kan? Ha? Anak Schwarzenegger tu Nama orang lain ya ha, Berapik banyak kau Rocky pun Itu nama movie dia ha? Michael Ya yeah. Pang Shetau ya? Oh ya yeah. nama penuh Nama surat beranak ya Nama surat beranak ni memang ini memang kena rapat ni ya Sepupu sebelah adik jiran ke ya okay, so welcome back ya. Ah, so kita nama namanya ah, uh, ah, uh, Sly, Syivester, Sly Worcester. Stallone, ya. Yeah? Kita panggil Stallone lah. Stallone, ya. Yeah? John Cena banyak kau, eh. So, so uh, Stallone. Steve Stallton. ni, ini tembak. Ini kemahiran SPM ni, tembak -tembak, tembak -tembak, ya. Tembak-tembak um, ni, ya. Ah. Sarah Stallone adalah adalah um, pelakon yang making puluh-puluh juta lah ya. Eh? Uh, antara yang yang paling berjaya di Hollywood. Okey. Tapi saya nak cerita satu cerita lah. Eh? It's very interesting. Stallone masa dia dilahirkan berlaku komplikasi masa kelahiran menyebabkan mulut dia sengit sikit. Ada kecederaan pada bibir dia. Jadi kalau dia bercakap Mulut dia sengit sikit bila bercakap. Ya, ha, gitu. Bila dia masuk ke college, <coughs> bila orang tanya apa cita-cita kau, Stallone? Dia jawab, cita-cita saya nak menjadi. ha, <laughs> um, uh, apa ni? Hollywood superstar yang dibayar jutaan dolar. Ya? Ha, ah, bi Jadi bila dia dengar ho, Stallone kata macam tu, kau gelak. Ramai orang gelak lah. Kata, eh, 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 Orang macam kau ni macam mana jadi superhero hang tua? Hang kebun bolehlah. Tapi hang kebun tak bawa senapang. Hang kebun bawa cangkol. Cangkol pun cangkol lah. Tak ada. Dia bertekad. Dia buat pilihan. Dia decide. Ya. Yeah? Dia ada empowering belief. Dia ada empowering belief. Ingat lagi empowering belief guys. Ya. Yeah? Dia ada empowering belief. Dia ada empowering belief. Ya. Eh? Ah dia ada empowering belief. Ah, tak tak mau kecil benda ni eh. Alright. So ingat lagi empowering belief ya. Yeah. Ah dia percaya dia boleh buat. Okey, dia percaya dia boleh buat. Dia percaya pada diri dia. Lepas tu dia set goal. Dia determine. Okey, dari percaya kepada goal dia dan dia cari strategi. So, strategi ni adalah apa? Dia pergi attend banyak uh, apa ni? Dia panggil apa? Screen screen test kan a ah, talent punya searching dan bila dia pergi ke screen test dia pergi screen test untuk watak utama bukan watak hang kebun ya yeah? dan bila dia pergi dia tak dapat biasanya memang tak dapat berpuluh-puluh kali dia tak dapat beratus maybe i'm not sure berapa kali tapi dia hampir putus asa suatu hari dia pergi Uh, dapat tiket dia pergi menonton perlawanan tinju secara live di antara Muhammad Ali melawan Chuck Webner. dan bila dia menonton uh, mu, uh, perlawanan tinju tersebut dia dapat idea tiba-tiba dapat aha dia dapat idea macam mana nak jadi pelakon apa dia buat adalah dia balik rumah dia menaip satu skrip movie satu skrip movie dan dia spend non stop about 3 days dia siapkan satu skrip movie. Dia dah belajar teknik dia, belajar, dia, dah belajar dah teknik menulis skrip tu. Jadi dalam masa tiga hari dia berjaya menulis di tiga hari satu skrip movie. Dan dia hantar skrip tu kepada beberapa orang producer. Tiba-tiba ada seorang producer panggil dia. Ah, bila panggil kata saya nak jumpa you Mr. Stallone. Dia jumpa Mr. Stallone dia cakap apa? Mr. Stallone saya berminat dengan skrip awak, Mr. Stallone Jadi, berapa awak nak jual? Saya nak belilah skrip awak, Stallone Menarik sekali lah, Stallone Jadi, berapa awak nak jual, Stallone? Jadi, apa jawab, Stallone? Stallone kata Saya, saya tak nak jual, saya tak nak jual Skrip ini Uh, saya saya nak berlakon watak utama dalam skrip ini ha gitu eh ya? jadi a uh, producer bertanya awak ada pengalaman berlakon a uh, movie sebelum ni selalunya kata tak pernah drama tak pernah eh oh, cereka drama tak pernah sinetron tak pernah juga? YouTube channel. Tak pernah juga. Hmm, jadi <laughs> jadi producer pun sakit hati dia tanya, habis macam mana nak berlaku utama?" Macam nilah, macam nilah. I beli script you dengan harga 125,000 dolar. Tahun 80-an 70-an, ini banyak 125,000 dolar. Pada waktu tersebut, Stallone dalam keadaan masalah kewangan. Okey. Jadi kalau di grab 125 ribu dolar tu memang masuk-masuk kaya. Ha? kaya orang kaya lah. Tetapi, tetapi dia tak ambil. Dia cakap, tak saya tak nak jual, saya nak berlakon watak utama. Jadi producer berkata, um, macam inilah. I tak boleh ambil risiko, ambil orang yang tak ada pengalaman berlakon jadi watak utama. Ya. Yeah? I beli skrip ini dengan harga lima ratus ribu dolar. Apa? Kalau sinetron dia zoom in, zoom out, zoom in, zoom out. <laughs> Itu sinetron lah. Eh? <laughs> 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 Ada juga kan? jadi, uh, Stellan kata, tak, saya tak nak jual RM500,000 pun. Saya nak berlakon watak utama. Ah, boleh saya macam ni lah, Macam ni, macam ni. I bagi you, I bagi you belakon watak sampingan. Dan I beli dengan harga berapa? Satu juta dolar. Ya? Satu juta dolar, bang. Satu juta dolar tahun 1980 lapan puluhan, tujuh puluhan. Ya? Yeah? Dapat belakon watak. Yeah, watak juga, kan? Haa... Ah. Apa berlaku adalah, apa jawab stelun? Stellon kata, nehi bapak cik Ya, yeah? I tak nak, I nak berlakon I tak nak, I tak nak watak Kebun I nak watak utama Tak nak jual skrip ni Jadi, apa jawab producer? Sakit hati, dia kata, kau nak sangat? Aku bagi kau seratus 100000 Upah kau berlakon, upah skrip, nak Apa jawab stelun? Stellon kata, nak, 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 nak So, stelun, ada strategi untuk berlakon walaupun dia dah dia, dia dah pergi banyak audition, banyak screen test tak dapat dapat apa dia buat, dia buat skrip dia pinang penerbit dengan skripnya. Apabila ditawarkan jumlah yang kecil untuk skrip dan berlakon, dia berlakon. Bila dia berlakon. Kali pertama dia berlakon. Movie tersebut bila ditayangkan di Pawgan menjadi movie yang blockbuster block apa box office box office box office filem yang kotak pejabat ya yeah? ha ah, box office kan yeah. dan apa berlaku adalah ha ah, dia dia lepas tu dia dibayar jutaan-jutaan dolar banyak filem dia popular ah, oh filem tajam tadi apa tajuknya rocky ha ah, rocky rocky ada rocky 1 rocky 2 rocky 3 rocky 4 Ha? Eh, Rocky 5 tajuk Rocky itu lah, Tukar nama sikit ya. Eh. <laughs> ha? Eh, Rocky bab bab apa? Rocky bab apa? Bab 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 eh. ah, eh. bab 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 eh. ah. bab So, lepas tu ada cerita Rainbow, Rainbow 1, 2, 3 ada Rainbow 4 pula. Ah, lepas tu berlakon cerita macam-macam lah. Dan dia telah produce banyak movie-movie yang big success. Antaranya Expendable. Eh? Expendable, Prison prison, prison Break, Sampai lepas tu, so awesome awesome, yeah dan yeah dan dan dia dia antara most successful celebrity di Hollywood. So saya nak bagi tahu dia orang biasa biasa, tetapi berjiwa luar biasa dan dia mempunyai ah conviction terhadap apa yang dia percaya, apa yang dia target. Dia mencari strategi terbaik. Tak dapat dia perbaiki, dia bertindak dan dia lakukan sampai berjaya. So dalam konteks anda hari ini, pengajarannya adalah success is everywhere. Maybe it is already inside you. What you have to do is to change. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Jangan harap Jangan nak fikir nak ubah orang lain, nak ubah lecture, nak ubah topik, nak ubah subjek, nak ubah sekeliling di sekeliling kita. Tetapi kita berusaha untuk mengubah macam mana kita hadapi benda tersebut, macam mana untuk upgrade diri kita lagi, macam mana untuk tune semula otak kita, persepsi kita, sikap kita, habit kita, respon kita, skill kita, attitude kita, karakter kita. Ubah diri kita. Nanti kita akan dapati di sekeliling kita penuh dengan keindahan penuh dengan resources penuh dengan kebaikan yang memang Allah dah sediakan kepada kita semua. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bakal-bakal profesor, bakal datuk, bakal businessman, bakal orang yang very successful yang ada bersama saya dengan dengan saya hari ini. Ah ha, ada 300 lebih kat sini. Ah ha, saya nak saya nak bagi satu benda. Hidup kita ini sungguh indah tetapi indah tidak bergantung kepada macam mana kita melihat dari dalam keluar. Boleh? Umpamanya begini, ada seorang tu duduk dekat banglo, dia buka tingkap nampak loji kumbahan. Ya, alangkah sedihnya buka tingkap loji kumbahan. buka tingkap loji kumbahan. Tetapi ya, dia tak pernah buka tingkap lain kat sebelah. Bila dia buka tingkap sebelah kat belakang, kat tepi, kat sana ada pemandangan tasik, ada pemandangan pantai, ada pemandangan ya ya bukit bukau, sungai yang mengalir. Dia tak pernah membuka melihat dunia daripada sisi lain dalam kehidupan. Maka kalau kita nak tengok sisi indah dalam hidup kita, jangan harap kat luar berubah. Tapi kita kena mencari tingkap baru dalam diri kita. Lihatlah dunia di luar sana dengan pandangan baru, dengan persepsi baru, dengan belief system yang baru, dengan sikap yang baru, attitude yang baru, karakter yang baru, personality yang baru. Nescaya anda akan menjumpai ada banyak keindahan dalam hidup anda ada banyak peluang dalam hidup anda. Ada banyak kebaikan, resources, kemungkinan yang anda boleh capai, boleh daki, boleh terbang mencapainya insyaAllah. Alright. Jadi, saya gembira bersama dengan anda semua. Eh, dah just jam setengah dah. Ya? Yeah. Ah, sekali ya, semacam you all ni memang awesome. Semuanya sangat menarik bersama you all pada malam ini. Semua awesome. So, make sure uh, anda um, uh, amalkan insyaAllah. Jangan tidur lagi lepas ni. Anda tuliskan your personal resolution lepas ni. Apa perubahan yang anda nak capai dan jangan lupa untuk follow, like, subscribe saya punya media sosial di IG, di YouTube, di Facebook page dan juga uh, di TikTok. TikTok tak banyak lah ya saya baru saja. So it's amazing to be connected again, insyaallah di media sosial. Uh, Fazli Yusuf Al-Basuti Gembira bersama dengan anda semua Sehingga bertemu lagi wa taufiq wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih diucapkan kepada Tuan Haji Fazli Yusuf Di atas kursi yang sangat menarik Di atas input yang sangat bermakna Memang banyak sangat ilmu dan ilmu yang baru yang kita boleh cuba, kita boleh amalkan, kita boleh, boleh praktikkan pada selepas ini insyaAllah. Yang penting yakin dengan diri sendiri, jangan mudah putus asa dan buat sampai jadi, buat sampai dapat insyaAllah. Jadi inilah masa yang ditunggu-tunggu iaitu cabutan bertuah. Dan pada kali ini yang merupakan cabutan bertuah yang terakhir dan uh, dalam sesi yang terakhir ini, saya akan menyebutkan nama sebanyak 8 kali kerana terdapat sedikit masalah sebentar tadi. Okey, jadi mari kita tengok siapa yang kena, siapa yang bertuah pada kali ini. Okey untuk pemenang yang seterusnya pemenang yang ke-13 jatuh kepada Suhani binti Suratman. Tahniah diucapkan. Dan siapakah pemenang yang ke-14? Ya iaitu jatuh kepada Nur Amalini binti Muhammad Walillah. Seterusnya untuk pemenang yang ke-15 jatuh kepada Nur Adnin Natasha binti Zamzuri. Seterusnya untuk pemenang yang ke-16 jatuh kepada Fatima Azhara binti Azhar. Untuk pemenang yang ke-17, siapakah yang bertuah? Jatuh kepada Haziq Hilmi bin Zulkifli. Untuk pemenang yang seterusnya iaitu yang ke-18. Jatuh kepada Nur Hafizah binti Ali. Untuk yang kedua terakhir, siapakah yang bertuah pada malam ini? Untuk tangga yang ke-19, pemenang yang ke-19 jatuh kepada Muhammad Idris bin Abdullah. Dan yang terakhir pada malam ini, hmm. mari kita tengok. Untuk pemenang yang ke-20 iaitu yang terakhir, jatuh kepada Salsabil Kauwima binti Azmar. Terima kasih. Jadi, tanya diucapkan kepada semua pemenang yang bertuah pada malam ini dan yang tak menang, jangan sedih, jangan risau sebab kita dapat banyak ilmu yang baru, ilmu yang bermanfaat pada malam ini. Betul tak? Okay. Tanya kepada pemenang sekali lagi. Sebelum terlupa, uh, diminta kepada semua peserta, semua penonton untuk mengisikan Google Form bagi kehadiran di link yang telah diberikan di ruangan komen di bawah. Maka dengan ini berakhirlah sudah sesi webinar kami pada malam ini. Jutaan ribuan terima kasih kepada ahli panel kita pada malam ini iaitu Tuan Haji Fazli Yusof di atas masa dan perkongsian yang sangat menarik dan berguna dan boleh jadikan sebagai rujukan pada masa, untuk masa akan datang insyaAllah. Terima kasih juga kepada semua yang hadir pada malam ini Semoga sedikit sebanyak mendapat ilmu dan maklumat yang telah dikongsikan dari dengan ini di kesempatan ini maaf di atas segala kekurangan dari diri saya sendiri mahupun dari pihak kami sehingga berjumpa di masa akan datang insyaallah sekian terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh